Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Berita hari ini daripada Berita Harian Online. Peniaga tak boleh beroperasi dapat moratorium automatik. Kuala Lumpur, perniagaan yang tidak termasuk dalam senarai dibenarkan beroperasi oleh Majlis Keselamatan Negara sepanjang perintah kawalan pergerakan PKP 3.0 dan pekerja mereka boleh memohon moratorium serta diberikan kelulusan automatik termasuk individu golongan M40 dan T20 yang terjejas pendapatan. Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, kerajaan juga akan terus memberikan bantuan kewangan secara bersasar kepada perniagaan dan individu yang terjejas sepanjang sekatan pergerakan penuh berikutan pelaksanaan PKP 3.0. Beliau berkata Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Gubernur Bank Negara Malaysia sebelum ini turut menyatakan moratorium automatik akan diberikan kepada golongan B40 jika mereka memohon, tidak kira sama ada terjejas pendapatan atau tidak. Malah tegasnya individu M40 dan T20 yang terjejas pendapatan akan turut dibantu. Begitu juga perniagaan, jika kewangan terkesan disebabkan sekatan pergerakan penuh, mereka boleh memohon moratorium dan akan diberikan secara automatik. Ia termasuk perniagaan yang berada dalam sektor tidak dibenarkan beroperasi oleh MKN sepanjang tempoh ini. Perniagaan dan individu yang terjejas layak mendapat bantuan moratorium, namun bagi yang tidak terjejas, mereka boleh membayar pinjaman seperti biasa, katanya pada sidang media khas bersama Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin secara maya. Tengku Zafrul, Menteri Keuangan berkata lagi, bantuan moratorium secara bersasar turut dilaksanakan di beberapa negara, tidak hanya di Malaysia. Moratorium bersasar yang dilaksanakan kerajaan juga seiring dengan pelaksanaan negara lain seperti United Kingdom, Australia, dan Singapura. Mengulas lanjut, Tengku Zafrul berkata, sepanjang krisis COVID-19, kerajaan terus menyalurkan bantuan tunai secara langsung kepada golongan terjejas. Beliau berkata, jumlah besar bantuan tunai secara langsung kepada rakyat bagi keseluruhan 2021 adalah sebanyak RM16.7 bilion.